Yang berhormat baling, saya jemput yang berhormat rau. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Saya turut ingin menyuarakan kebimbangan terhadap tindakan pihak berkuasa terhadap mahasiswa yang menggunakan hak bersuara mereka secara aman dan sah. Pada bulan September lalu, pertubuhan mahasiswa dari Universiti Melayu iaitu UMANI telah menyuruh kerajaan memansuhkan program matrikulasi dan menggunakan STPM sebagai satu mekanisme tunggal kemasukan ke universiti awam. Dengan alasan bahawa sistem STPM lebih diiktiraf di peringkat antarabangsa dan mampu mewujudkan peluang yang lebih saksama kepada semua pelajar tanpa mengira latar belakang sosial ekonomi dan kaum. Namun, selepas itu, mereka disiasat oleh pihak polis setelah beberapa laporan polis dibuat oleh pihak-pihak tertentu walaupun mereka sudah meminta maaf dengan menyatakan salah guna perkataan mansurkan. Persoalannya, adakah setiap kali ada laporan, pihak polis wajib memanggil dan menyiasat rakyat yang bersuara secara aman? Bukankah tindakan sebegini mencipta suasana ketakutan dan white terror dalam kalangan mahasiswa dan aktivis muda? Hak untuk bersuara dilindungi oleh perlembagaan dan ia bukan satu jenayah. Kalau orang muda pun tidak boleh bersuara, ia akan jadikan rakyat hilang kepercayaan kepada pihak berkuasa. Tindakan seperti ini nampak seperti satu penduk tekanan dan bukan keadilan. Lagi lama keadaan ini berterusan, lagi kuat rasa takut dalam kalangan mahasiswa dan aktivis muda. Mereka mungkin akan pilih untuk bertiam diri daripada bersuara. Ini tidak baik untuk negara kerana suara anak muda penting untuk membawa perubahan dan idea baharu. Kalau setiap suara dikawal dengan siasatan dan ugudan, negara kita akan hilang semangat kebebasan dan demokrasi yang sebenar. Tuan di betul. Yang lebih mengecewakan, beberapa universiti awam telah mengeluarkan kenyataan untuk menjauhkan diri daripada pandangan mahasiswa tersebut. Kononnya untuk menjaga imej institusi. Sebenarnya, semangat sebuah universiti ialah menggalakkan pelajar berfikir dan bersuara. Walaupun pandangan mereka tidak perlu sama dengan pihak universiti atau kerajaan. Universiti bukan tempat untuk pelajar hanya ikut arahan. Tapi tempat untuk mereka belajar bertanya, mengkritik dan berani mencabar idea. Kalau universiti hanya diam, itu seolah orang mereka takut pada suara pelajar sendiri. Sepatutnya universiti melindungi dan menyokong hak pelajar untuk bersuara. Bukan menjauhkan diri. Kau di yang dalam hal ini, saya ingin merujuk kepada kenyataan media Suhakam berdarit September 2025 yang menegaskan bahawa kepentingan kebebasan bersuara sebagai asas kepada demokrasi dan kemajuan masyarakat. Suhakam dengan jelas menyatakan bahawa tindakan siasatan terhadap suara kritikal mahasiswa bercanggah dengan prinsip hak asasi manusia yang dijamin oleh Perlembagaan Persekutuan. Oleh itu, saya menggesah supaya kerajaan berhenti menyalahgunakan kuasa terhadap anak muda yang berani menyuarakan pandangan seperti mana yang dibentangkan oleh Yang Ahmad Berhormat Perdana Menteri dalam ucapan bajet. Pendidikan tidak boleh lagi terbatas pada membaca dan menulis. Kita mahu anak bangsa yang berfikir, beradab, berdaya saing dan berani mencipta. Mahasiswa bukan musuh negara. Mereka adalah nadi masa depan ...yang berani bercakap demi keadilan sosial. Puan Deputera, isu sama ada boleh minum arak di dewan sekolah... Venicular ...mencetuskan kebimbangan besar dalam kalangan masyarakat bukan Islam. Baru-baru ini keadaan bahawa dewan eksekusi tidak boleh menjadi... ...tempat majlis yang melibatkan alkohol. Sama ada untuk penganjuran dalaman atau sewaan dewan kepada pihak luar. menimbulkan persoalan mendalam tentang batas antara agama... ...dan kebe kebebasan budaya. Pada hari bulan 24 Oktober, kabinet telah membuat keputusan untuk menarik balik larangan tersebut dan mengembalikan amalan sedia ada iaitu tiada halangan kepada penggunaan Dewan SKC untuk majlis yang melibatkan alkohol di luar waktu sekolah. Saya ingin menegaskan bahawa penarikan balik ini tidak seharusnya dilihat sebagai satu kebenaran khas tetapi ini adalah satu pembetulan terhadap ketidakadilan dasar yang bertentangan dengan semangat perlembagaan dan realiti masyarakat majmuk Malaysia. Malaysia mandani seharusnya berteraskan penghormatan terhadap kepelbagaian, bukan paksaan terhadap keseragaman. Puan Yang Di-Pertua, di seluruh negara telah lama menjadi tulang belakang kepada kehidupan masyarakat setempat. Ia bukan sekadar tempat pembelajaran akademik, tetapi juga pusat sosial dan kebudayaan yang menyatukan komuniti pelbagai lapisan. Dalam banyak kawasan luar bandar, Dewan SKSC sering menjadi satu-satunya ruang awam yang cukup besar dan lengkap untuk menganjurkan pelbagai majlis seperti perkahwinan, jamuan tahunan, sambutan perayaan dan juga aktiviti kebajikan. Fungsi ini menjadikan SJKC bukan sahaja sebuah institusi pendidikan, tetapi juga nadi atau hub komuniti tempatan. Tempat masyarakat berkumpul, mengukuhkan hubungan dan menyemai semangat perpaduan antara kaum. Peranan ini sangat penting, terutamanya di kawasan yang kekurangan kemudahan awam lain. Puan yang di tiba, tiba Lebih penting lagi, penyewaan dewan dan penganjuran zaman merupakan antara sumber kewangan utama bagi banyak sekolah Cina untuk menampung kekurangan dana sekolah. Walaupun sekolah-sekolah ini menerima peruntukan daripada kerajaan, hakikatnya jumlah tersebut selalu tidak mencukupi untuk menampung kos sebenar penyelenggaraan, pembaikan dan pelaksanaan pelbagai aktiviti pendidikan. Program kutipan dana yang ditaja oleh Kaosper sejak tahun 1987 hingga kini telah berjaya mengumpul lebih 560 juta ringgit untuk hampir 700 buah sekolah. Sementara itu, program kutipan dana pendidikan Cina yang ditaja oleh Tiger Beer sejak tahun 1994 pula telah berjaya mengumpul lebih 400 juta ringgit bagi membantu lebih 540 buah sekolah Cina di seluruh negara. Dalam keadaan ini, inisiatif menjana dana sendiri bukan satu pilihan yang mewah tapi satu keperluan bagi memastikan sekolah dapat terus berfungsi dengan baik. Oleh itu, adalah tidak adil jika hak mereka untuk mencari sumber kewangan alternatif disekat atau dipersoalkan. Sedangkan dana yang diperuntukkan tidak mencukupi untuk menampung semua keperluan sekolah. Puan yang dibetul, bagi masyarakat Cina, Arab atau Jio, bukan sekadar minuman. Ia adalah sebahagian daripada budaya dan warisan sejarah. Dalam sastra klasik Cina, Arak sering muncul sebagai simbol perayaan persahabatan, semangat bebas dan inspirasi kaya seni. Banyak tokoh sastra terkenal seperti Li Bai dan Su Shi menulis puisi indah ketika minum arak. Dan kaya-kaya ini kini menjadi sebahagian daripada kazana budaya Tionghoa seperti Dui Jiu Tang Ge, Ren Sheng Ji He, seperti Ming Yue Ji Shi You, Ba Jiu Wen Qing Tian. Malah, dalam banyak koleksi petikan klasik China, tema tentang arak sering menjadi bahan pengajaran bahasa dan budaya ia mengajar pelajar tentang sejarah seni dan cara masyarakat menghargai kehidupan maka bagi masyarakat Cina arak bukanlah sesuatu yang luar biasa ia adalah sebahagian daripada identiti budaya dan cara mereka menyambut kehidupan secara terbuka dan harmoni oleh itu apabila arak dijadikan sebahagian daripada majlis jamuan di dewan sekolah HCGC ia bukan satu provokasi terhadap mana-mana agama. Tetapi satu cara untuk mengekalkan tradisi budaya turun-temurun yang telah wujud sejak berabad abad. Dalam negara majumah seperti Malaysia, Raup. warisan budaya sebegini seharusnya dihormati, Raup. bukan dipersoalkan. Ha? Namun saya ingin menegaskan. dalam luar. Nanti, nanti. Saya tidak bagi. Sikit saja, ya, sikit. Nah, ya. Nanti, nanti. Nanti saya akan bagi. Sikit Namun ya, saya ingin menegaskan sikit dengan sejelas-jelasnya. Dalam waktu persekolahan, tidak ada mana-mana guru yang mengajar atau menggalakkan pelajar untuk minum arak. Semua orang faham bahawa hanya orang dewasa bukan Islam yang dibenarkan minum arak secara sah. Dan perkara ini tertaluk pada undang-undang negara. Apa yang dipersoalkan sekarang bukan aktiviti dalam kelas. Tetapi penyewaan atau penggunaan Dewan Sekolah untuk majlis sosial masyarakat luar waktu persekolahan. Maka adalah tidak wajah dan tidak bertanggungjawab apabila ada pihak yang cuba memutarbalikkan fakta menuduh seolah-olah sekolah Cina mengajar pelajar minum Arab. Silakan. Kita menghormati kalau betul itu suatu budaya ataupun memang tidak dilarang dalam ajaran agama, agama-agama agama yang lain selain pada Islam. Persoalannya mengapa buat di sekolah? Sedangkan boleh guna di hotel ataupun di dewan orang ramai. Sebab sekolah ini tempat mendidik, jadi pandangan masyarakat apabila acara minum arak itu ada di sekolah itu suatu hal yang sangat tidak sopan sebab ia boleh menimbulkan berbagai persepsi dan pernah berlaku di suatu majlis di sekolah ada berlaku pergaduhan kerana mabuk dan sebagainya. Kami tidak menghalang orang Terima kasih, untuk minum arak. Terima Tapi kasih, mengapa tidak Penta. boleh saya, dibuat saya, di saya depan orang saya ramai terangkan. ataupun di hotel ataupun di tempat saya di tempat-tempat yang, yang bukan di sekolah. Pariputa, Punta, Paripunta, Pari saya ter, tadi telah terangkan, bukan semua kampung-kampung ada hotel yang mewah. Banyak kampung-kampung -kampung hanya ada satu dewan, iaitu dewan sekolah Cina. Dan mereka membuat dan dewan mengadakan mereka majlis banyak. di luar waktu sekolah. Dan saya tanya balik, Paripunta, jika sekolah-sekolah Cina ini uh, memberikan waktu uh, minum arak di luar waktu sekolah bagi majlis-majlis, macam mana tidak bersopan Jika sekolah-sekolah Cina Aja tidak bersopan Kenapa lebih ramai Orang melayu Hantar anak-anak Pergi ke sekolah Cina <laughs> Itu cerita lain Sila jawab bagaimana? Saya tanya balik kamu Sila jawab Okey okay. Persoalannya Persepsi orang ramai Persepsi, persepsi sekarang orang adalah ramai, Sekolah Cina Lebih berdisiplin hey, Tadi tanya saya Saya nak jawab lah. Yang lah Saya setelah tanya balik kamu Ra Raub tanya jawab. Saya nak Jadi jawab saya nak sila, sila jawab Dia tak boleh jawab, jawab. You sila jawab. Ali Ali Muhammad. Okey, okey. ini perbahasan. <laughs> ini perbahasan bukan. Okey, tanya mana? saya, saya nak jawablah ni. Tak perlu jawab. Kamu tak dapat jawab. Kamu jawab macam mana? Sila duduk. Janganlah Kamu... tanya kalau tak perlu jawab. Hari pun tak dapat jawab. Sekarang Koping nak jawab saya bagi dia. Terus dulu ni. Kalau pada pun tak boleh jawab, kenapa boleh, bagi koping jawab pula? Boleh, tak boleh jawab. Tak dapat jawab. Ya, saya Allah bukan beli. tak nak jawab, saya nak jawab. Speaker tak bagi eh. jawab. Ini berbahasan. Pai Benda, sabar, sabar. Sila duduk. Pai Benda, sabar, sabar. Orang 36 payak. Tiga puluh enam, point order. Cuma, cuma. Saya, saya izinkan. Dengan izin, ha? Ini slot saya. Ya, boleh, boleh. Ya, Rau bagi point saya. Point order, point order. Uh, ya, cuma, cuma saya... Uh, Teliti kan apa yang dibangkitkan oleh para punda. Kami bukan berbalah untuk nak kata nak buat kat mana. Cuma hakikatnya, saya percaya dekat para punda pun tahu. Dekat kawasan anda uh, sendiri. Ya, ya, ya. Sabar, sabar. Di kawasan anda, selain daripada restoran, Selain daripada sekolah Sebenarnya tak ada pilihan banyak untuk kita Anjurkan program besar-besaran untuk kutipan Derma, katakan Dewan okay? Dewan tak boleh Dewan itu dikendalikan oleh PBT JBKK dan sebagainya, tak boleh buat Sama juga, itulah sebab Kalau kita gunakan Dewan Sebagian kawasan itu Sebagai satu program, satu-satunya pilihan Untuk anjurkan program, saya rasa Tak ada masalah yang besar dan inilah Pandangan saya tentang kenapa eh uh, di kawasan luar bandar perlukan uh, gunakan sekolah sebagai satu venue untuk program. Okay. kasih. Oh, Okey. No, saya oh, Senator Speaker. Senator Skat. Titipan nombor 12 mana-mana ahli yang mengeluarkan kata-kata yang mengganggu dewan adalah disifat sebagai menghina majlis dan ahli itu boleh dirujuk kepada jawatan kuasa had dan kawasan. Tadi Pride Bunta menyatakan dengan jelas bahawa ada acara minum arak yang berlaku di Kuala. Saya rasa itu tak betul. Saya mohon betulkan fakta itu. Itu satu majlis makan-makan alumni di mana arak dihidangkan. Bukan satu pesta arak ataupun acara minum arak. Saya mohon Pride Bunta tarik balik kata itu. Sebab itu tidak betul. Um, gopi boleh bagi laluan kepada jerantut. Saya lembut-lembut sikit. Saya, saya Ali Ali yang berhormat. Speaker sekarang slot saya saya dah saya dah teruskan. Saya mohon laluan boleh ke? Ali Ali yang berhormat. <tuk tangan> saya guna peraturan negara 37-2 untuk tidak membenarkan Ali minta penjelasan sekarang. Speaker saya alumni St Michael speaker. Saya nak cerita pasal dewan sekolah saya kena pakai tu. Come on, banyak ha. dewan lain kena pakai. Saya Michael buat malu sekolah Saint Michael ya. Speaker Muhammad, saya saya dah bagi celah lagi. Pergi Ipoh lah, balik Ipoh. Pergi tengok Ipoh tu ada banyak dewa lain. Yang Pakai berhormat Kapa boleh uh, hantar usuh. Kerana itu 36-12. okay, saya, rau, saya teruskan. Pagi saya dua minit saya lagi. Saya pagi dua minit untuk... Okay. Tuduhan seperti itu. paripunta ini bukan saja tidak berasas. Malah boleh menimbulkan salah faham antara kaum dengan agama. Kita mesti lawan naratif. Apa tuduhan saya? saya tidak tuduan, bagi celah lagi. Tuduhan saya apa tuduhan saya? Hari saya sudah terangkan. Pertuduhan saya yang tak berasas so. tu? Saya punta. sekarang terangkan, SJKC tetap sekolah yang berdisiplin tinggi dan tidak pernah menjadikan arah sebahagian daripada aktiviti pelajar. Penyewaan Dewan dengan kehadiran alkohol hanyalah sebahagian daripada amalan budaya masyarakat bukan Islam dan cara mereka menjana dana untuk sekolah. Bukan isu moral seperti yang cuba digambarkan oleh sesetengah pihak. Saya ingin bertanya kepada semua, tradisi dan budaya ini telah wujud di sekolah China selama puluhan tahun. Adakah mutu dan kualiti pendidikan di sekolah-sekolah China ini pernah rosak atau merosot disebabkan amalan ini? Kalau benar kualiti sekolah China merosot akibat budaya ini, mengapa semakin ramai ibu bapa daripada pelbagai kaum memilih untuk menghantar anak mereka ke SJKC? Adakah mereka mahu anak mereka masuk ke sekolah China untuk belajar minum Arab? Sudah tentu tidak. Ini tidak masuk akal. Jelas sekali, ibu bapa membuat pilihan ini kerana mereka yakin dengan kualiti pendidikan, disiplin dan persekitaran pembelajaran yang baik di sekolah China. Sekolah China dihormati kerana pencapaian akademiknya yang konsisten. Bukan kerana aktiviti sosial luar waktu sekolah. Maka menuduh sekolah China sebagai tempat ajar minum arah bukan sahaja tidak berasas. Malah merendahkan sumbangan besar sekolah ini terhadap pembangunan pendidikan negara. Oleh itu, dengan keluarnya kenyataan rasmi daripada Kementerian Pendidikan, saya juga berharap Kementerian Pendidikan boleh jamin tidak ada mana-mana pegawai atau jabatan pendidikan uh, di peringkat negeri atau daerah yang akan mengambil tindakan sendiri untuk menghalang sekolah minyak isu, isu Dewan. Khususnya SJKC dan SMJK daripada menganjurkan atau menyewakan habiskan. Dewan mereka untuk acara yang melibatkan alkohol. Keputusan kabinet ini mesti dihormati dan dilaksanakan secara konsisten di semua peringkat, bukan sekadar di atas kertas. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Raup. Ya, Yang Berhormat Jalutong. Timbalan Speaker, dengan izin. Saya rujuk kepada Peraturan 36 dan Kurungan 36, Pak. Menggunakan bahasa yang kurang sopan. Kedua adalah membuat... ...membuat mengeluarkan sangkaan jahat. Dan uh, juga 36.9 kurungan C, perkataan-perkataan yang harus menaikkan perasaan bersakit-sakit hati. Kalau ada ahli-ahli parlimen yang mengeluarkan kenyataan bahawa uh, sekolah-sekolah Cina ini uh, menghidangkan minuman arak dan sebagainya, uh, saya merasakan uh, Tansi, uh, Timbalan Speaker bahawa kenyataan-kenyataan itu tidak sepatutnya dikeluarkan dan saya merujuk tadi kepada ahli parlimen daripada Parti beliau seolah-olah mencadangkan bahawa sekolah-sekolah Cina ini adalah sekolah-sekolah tempat di mana arak dihidangkan jadi saya rasa perkataan itu sepatutnya tidak dinyatakan oleh beliau dan ia adalah sesuatu yang perlu dilarang terima kasih timbalan speaker waktu saya cakap selutong bukan dalam dewan mana saya cakap menghidang? Siapa yang jerit macam binatang tadi? Yang berhormat. Tai, diluk tau saya tanya soalan. Sinatan siapa binatang pula ni? Tak saya hadarat. Jurutong tadi tak ada berdana dewan, hadakan saya tak cakap pun. Timbalan speaker. Sekolah saya, menghidangkan. apa kita rujuk kepada handset esok. Ah, rujuk ya. pada handset lah Jelutong Saya rujuk kepada timbalan speaker. Jadi saya berurusan dengan timbalan speaker dan saya minta pentua dari timbalan speaker. Ya, rujuk kepada Rujuklah jurutong. Ini paribunta macam cacig jadi. Jurutong tak dengar tadi saya cakap apa? You dengar ke tadi? Yang brohammad Yang Berhormat Jalutong, Yang Berhormat boleh rujuk kepada handset esok. Eh timbang speaker. Terima kasih. Terima kasih. Rujuk esok ya, rujuk. Tari punta. Saya jemput Yang Berhormat Tebral untuk berucap.